sigue. Pisang yang berbaki dekat dapur ni, bolehlah kita buat sedikit manisan. Masukkan air ke dalam periuk. Satu helai daun pandan. Kemudian ditambah dengan gula ikut tahap kemanisan masing-masing. Kacau sampai gula larut. Masukkan pula 2 biji bunga cengkih. Nampaknya gula dah larut, jadi bolehlah dimasukkan beberapa titik berwarna kuning. Kita teruskan mengacau sehingga pewarna kuning tadi bercampur sebati dengan air. Bila air dah mula mendidih, kita masukkan pisang satu persatu. Pisang sirah ni sedap kalau kita menggunakan sama ada pisang nangka ataupun pisang berangan ya. Kita masak sekejap pisang tadi, tapi janganlah terlebih lama ya, untuk mengelakkan pisang daripada menjadi lembik. Siaplah sudah satu manisan tradisi Pantai Timur, siwa pisang. Jika sukakan video ini, sila tekan button like, dan untuk video yang lain, jangan lupa tekan butang subscribe.